Siaran langsung ini dibawakan khas kepada anda oleh Akademi YouTuber Malaysia. Sebuah inisiatif EDD Malaysia dan Kelab Guru Malaysia. Tumpukan perhatian anda. Siaran langsung akan bermula sebentar lagi. Link sijil akan diberikan di hujung siaran ini. Pastikan diisi dalam tempoh yang ditetapkan. Terima kasih. buah durian, buah jambu, lebih enak lagi, buah duku. Jom belajar tuition percuma Ayu, teruskan usaha, bertambah ilmu. Assalamualaikum, salam sejahtera dan hai semua para guru, ibu bapa dan semua pelajar sekalian. Selamat datang ke Pusat Tuition Akademi Youtuber dengan usaha kerjasama Edidik Malaysia dan Kelab Guru Malaysia KGM. Berbula percuma selamanya percuma. Jom anak-anak kita mulakan kelas kita pada petang ini dengan bacaan umul kitab Al-Fatihah. Amin amin ya rabbal alamin. Apa khabar anak-anak pelajar sekalian? Cikgu harap di mana juga anda berada, anak-anak sentiasa berada dalam keadaan yang baik dan bersedia untuk meneruskan kelas kita pada hari ini. Semoga kita semua dipelihara daripada pandemik COVID-19 yang semakin hari semakin mengganas ini. Okey, jadi izinkan cikgu perkenalkan diri cikgu dahulu. Nama cikgu, cikgu Haslita dari SMK Bagan Jaya Butterworth Pulau Pinang selaku moderator pada petang ini dan bersama-sama dengan kita di studio hari ini adalah aa, presenter yang tak asing lagi bagi kelas prinsip perakaunan ini iaitu tidak lain dan tidak bukan cikgu Wan Rohana binti Wan Mahamud dari SMK Sultan Ismail II Kemaman Terengganu dan turut bersama-sama dengan kita adalah cikgu Fazliani Fazil dari Hai. So sihat noh cikgu Yani? Ah sihat alhamdulillah. Alhamdulillah. Ah cikgu Yani ni cikgu Fazliani ataupun cikgu Yani berkhidmat di SMK Kuala Nerang Jitra Kedah. Okey, jadi anak-anak pelajar hari ini saja kita ada 9 kelas SPM. Ah yang telah bersiaran dan bakal bersiaran Sehinggalah ke malam nanti. Dan secara keseluruhannya Cikgu Ana, Cikgu Yani hari ini kita ada 26 kelas di Akademi Youtuber bermula oh, daripada pra-sekolah hinggalah ke pra universiti. Alhamdulillah semuanya percuma untuk anak-anak pelajar di seluruh Malaysia. Jadi uh, mari uh, marilah kita sama-sama belajar petang ni dengan subjek prinsip perakaunan uh, dengan tajuknya seperti yang tertera di bawah tu. Ah uh, hari ni Cikgu Ana nak buat gerak gempur. Sangat ya, penting saya. jadi Panggil lagi rakan-rakan kamu untuk masuk bersama-sama kelas kita pada petang ini Cikgu Ana nak bincang gerak gempur uh, Kertas satu ke apa tu? Siri satu, okay, uh, siri jadi, satu. Uh, Gerak gempur siri yang pertama dan sebelum uh, cikgu serahkan kepada cikgu Ana Sukar cikgu nak ingatkan kepada anak-anak sekalian uh, Yang menonton yang ingin menghantar komen Silalah gunakan bahasa yang sopan Dan gambar profil yang bersesuaian untuk tontonan umum Okey cikgu percaya semua yang hadir kelas pada petang ini Merupakan pelajar-pelajar yang cemerlang Dan mari kita tunjukkan disiplin yang baik Hai cikgu Lu, Kak Lu ha Biasanya Kak Lu ni moderator juga Okay. Dan uh, untuk anak-anak pelajar uh, Link sijil akan diberikan Di hujung siaran nanti Dan pastikan diisi dalam tempoh 30 minit Selepas kelas ini tamat Dan link ini hanya boleh diisi Menggunakan email Edidik sahaja Jadi kepada anak-anak pelajar Yang tidak mempunyai email edidik lagi uh, Nanti boleh mohonlah email edidik uh, Link dia akan cikgu Kongsikan sebentar nanti Uh, sila fokus pada isi pelajaran yang akan disampaikan oleh Cikgu Ana Dan Cikgu harap kamu boleh respon pada soalan-soalan yang dikemukakan oleh uh, Cikgu Ana nanti uh, Dan uh, untuk uh, itu Cikgu izinkan dulu Cikgu berikan kod kita yang pertama ya eh, Cikgu Ana, Cikgu Yani Anak-anak uh, yeah. pelajar okay, Dengar baik-baiknya uh, Dua kod kita yang pertama pada hari ini ialah A3 Okey, kod kita yang pertama ialah A3. Okey, dengan tidak membuang masa, cikgu Ana pun dah bersedia, anak-anak pun semua dah tak bersabar tu. So, cikgu serahkan uh, kelas prinsip perikanan kita kepada cikgu Wan Rohana. Silakan cikgu. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih sahabat cikgu, cikgu Hasnita, okay yang sentiasa membantu cikgu, uh, senang dan susah. okay terima kasih. Juga terima kasih kepada cikgu Fazliani, uh, sanggup Am menemani kita senang petang ni. <laughs> Okey. apa yeah, khabar ha, nak belajar? apa ha, ha, khabar belajar? Okay. Selamat datang, saya. <laughs> okay, Sampai selamat datang. Maaf. Okay, terima kasih kepada Cik Gulo yang berada di luar sana. Okay, kita ada Lilin Tan, Cik Aying, Syazat Izzati dan juga anak-anak pelajar yang lain. Okay, para penonton, ibu bapa serta guru sekiranya ada. Okay, Cik Gulo doakan semoga semuanya sihat pada petang ini. Jadi kita teruskan pembelajaran kita. Okey, boleh nampak ah cikgu kita? Boleh, boleh. Okey. Mari masuk bersih. Okey. So sesi takaruf sikit, uh, macam biasalah. Okay, nama cikgu ialah Wan Rohana binti Mahamud Elias Wan Mahamud. Okey, mengajar di SMK Sultan Ismail 2 Kemaman Terengganu. Ini username cikgu Ana untuk claim kredit nanti ya. Uh, Elias Cikgu Ana TRG. Dan nama channel cikgu ialah Cikgu Wan Ruhana. So bagi yang belum ke channel cikgu Ana, boleh klik dekat YouTube tu. Ha, type je Cikgu Wan Ruhana. InsyaAllah akan sampai ke channel cikgu Ana. Okay, ini adalah ahli-ahli panitia kami, Prinsip Rekonan. Okay, ada 11 orang dan termasuknya ha, cikgu Fazliani yang berada bersama kita pada petang ini. So bagi anak-anak pelajar yang belum lagi ke channel kami, channel sahabat-sahabat cikgu, bolehlah ke sana ah ha, pelbagai video PDPC tingkatan 4 dan tingkatan 5 ada. Jadi, bolehlah subscribe channel Cikgu Ana dan juga kawan-kawan Cikgu Ana dengan menonton dulu uh, video kami ya. Sekurang-kurangnya 3 minit ke atas ke, ah ha, barulah subscribe, kemudian like juga channel kami dan sharelah kepada rakan-rakan yang lain. So hari ini adalah gerak gempar akaun yang pertama. Okay, sebelum tu kalau anak pelajar dah ke channel Cikgu Ana, ada tiga video di sana mengenai seminar teknik menjawab ataupun bengkel prinsip perekaunan yang Cikgu Ana baru buat minggu lepas. Uh, okay. So ada tiga video di sana. So campur gerak gempur akaun satu ini. InsyaAllah minggu depan uh, gerak gempur akaun dua. So untuk anak-anak pelajar lulus prinsip perekaunan untuk mendapat lagi baik result. InsyaAllah bolehlah. Okay. Usaha. Cikgu Ana dah usaha di sini. So usaha bagi pihak anak-anak pelajar pula. Hari ini kita akan bincang uji minda yang pertama. Okey, Cikgu Yani. Ini yeah. soalan daripada Cikgu Ana. So anak pelajar boleh tulis ya jawapan di ruangan sembang. Nanti Cikgu Yani akan bacakan. Okey, soalan bahagian A dulu. Di sini 10 markah sebenarnya bahagian A. Penting kan ya, 10 markah banyak tu. Okey, soalan 1A. Baca petikan akhbar berikut. Kuala Lumpur, 4 April 2019, seorang pengurus kewangan syarikat Anja Berhad, Encik Khai Azam bin Abdullah, bukan nama sebenar, telah didapati bersalah atas tuduhan pecah amanah yang melibatkan RM1.5 juta di mahkamah tinggi hari ini. Okay, sumber diubah suai daripada New Straits Times, 5 April 2019. Okay, soalan yang pertama, berdasarkan petikan tersebut, nyatakan dua kod etika yang tidak dipatuhi hmm. oleh individu berkenaan. So, dua markah kat sini nak pelajar. Okay, bolehlah bersembang bersama Cikgu Ana ya, dengan menulis dua kod etika yang tidak dipatuhi oleh Encik Khai Azam ini. Okay, kita tunggu dulu Cikgu Yani. Ya, kod-kod pelajar yang boleh dapat jawab. Uh -uh. Okay, kita ada Cikgu Erni juga di ruangan sembang. Okay, terima kasih Cikgu Erni. Uh, Siti Siti Noshaidatul Adha. Dah jawab tu? Ada yang jawab hmm. Cikgu Erni? Hmm, ikutkan sini. Belum uh, ada Ali uh, Ling Tan. Dia uh, apa ni, pelajar jawab sifat profesional. Adik Li Ling Tan menjawab sifat profesional. Dan adik okay. Siti Siti Noshaidatul Adha binti Sarudin. Credibility. Okay. Kemudian In -in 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 ada Intan juga asal. kerahsiaan. Kerahsiaan. So kita tengok uh -uh. betul tak jawapannya. Ha, Khai ni pecah amanah. So antara dua kod integriti, etika kod integriti pula. Kod etika yang tidak dipatuhi ialah yang pertama integriti. Okay. Dan satu lagi profesionalisme. So satu ah, lagi tu jawapan tu. Ha, okay. Di ya, atasnya lilintan. Ha, okay, Lilin Tan, Ada satu jawapan yang betul. Okay. Hmm. Sifat profesional. Okay, boleh nak pelajar? Dua, dua kod etika ni. Integriti dengan profesionalisme. So, satu markah, satu markah. Okay, yang kedua. Imbangan duga yang seimbang tidak semestinya betul. Ha, jelaskan. So, dua markah kat sini nak pelajar. Ha, okay. Kenapa? Kenapa imbangan duga yang seimbang tidak semestinya betul? Sepatutnya ada dua jawapan kat sini. Cikgu bagi pilihan jawapan yang lain. Ha, so ada enam cikgu bagi kat situ Okay. Okay, murid-murid boleh cuba jawab. Boleh juga buku, uh, rujuk buku teks kau, buku rujukan kau kan? Untuk buat ha, boleh, boleh, boleh. Okay, ada lagi uh, murid yang dapat jawab? Okay, kalau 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 ikutkan kat sini uh, topik apa uh, tinggal tak empat? Uh, imbangan duga. Tajuk modul enam kan? Boleh tengok juga kat situ. Hmm, modul enam. Dan juga boleh juga masuk uh, dekat kesilapan tak? Uh kesilapan. Hmm. Okay, mungkin tengah berfikir okay, tu Cikgu Yani ya, Aku <laughs> agak dia <ni> nak jawab ni. <laughs> okay. Mungkin rasa suka untuk menjawabnya. Okay, so Cikgu Ana beri jawapan lah. Keimbangan duga yang seimbang tidak semestinya betul. Kerana apa? Kerana yang pertama, adanya ketinggalan catatan urus niaga. Tertinggal catat. Satu markah kat sini. Okey, ada pelajar boleh juga jawab kesilapan komision. Uh, ada kesilapan commission kat sini, satu markah. Okey, boleh juga pilihan-pilihan jawapan yang lain. Seperti ada kesilapan saling mengimbangi. Okay, yang keempat, kesilapan prinsip. Yang kelima, kesilapan amount. Dan yang keenam kesilapan terbalik atau song-song. So ada sahaja enam jawapan ni insyaAllah akan dapat dua markah. Okey mana-mana lah daripada enam ni. Um, ha, Okey dapatlah dua. Um, Encik Gowan ada, hmm. ada, uh, ada Li Lingtan cakap ketinggalan satu catatan. Boleh terima tak ketinggalan satu catatan? Okey boleh terima. Uh, lagi kesilapan lain dalam imbangan duga. Mungkin ada jawab ke silapan songsang. Okey, so inilah antara jawapannya. So, anak pelajar tengoklah. Ha, ah, okey. Ada tak jawapan yang anak pelajar jawab tadi seperti yang cikgu bagi? Okey, boleh kat sini eh. Soalan 3, Kelab Pemanah Wira telah menerima hasil sewaan alatan daripada belia taman berkenaan. Kelab juga mengutip derma untuk membeli peralatan kelab yang baharu. So, kategorikan sumber hasil kelab berkenaan empat markah kat sini anak pelajar. So kena baca molek soalan, kat mana kita nak cari poin-poin pentingnya. Ha, soalan kata kategorikan sumber hasil kelab. Ha, okay okey. Ya. Cuba jawab. Okay. Okay, kita nak tengok je ya, gunyani sekiranya soalan macam ini keluar dalam exam kan. Macam ya, mana betul. anak pelajar nak jawab? Ha, okay okey. mak murid boleh tengok dulu, boleh rujuk dulu kalau tak ingat. Okey tajuk kelab dan persatuan tingkatan lima ni Kategori sumber hasil kelab hmm. Okay, Empat kelab masa. dan perikatuan Syahidah jawab sewa diterima Eh Syahidatul ha. No Syahidatul Sewa diterima Okay nah, Kita tunggu sekejap lagi Dia tak lagi jawapan lain oh, ha, Okay Liling Tan cakap sewa diterima kerana penyewaan kemudahan kelab. Okey. Baru satu markah tu kalau cikgu oh. bukan dia. Ha, satu markah pun dapat. Okay. Kita empat markah kat sini. Kena ada empat. Empat jawapan. Ha, empat markah, empat jawapan. Hmm. Empat jawapan. So poin yang pertama senang je anak pelajar baca Kelab Memanah Wira telah menerima sewa So yang pertama poin kat sini lah telah menerima sewa uh, Hasil sewa alatan daripada belia taman berkenaan So satu dia uh, terima ni okay. Satu lagi kelab juga mengutip derma hmm, Untuk derma. membeli peralatan kelab yang baru So ada dua poin kat sini yang penting uh, so, Ada kat jawapan kat situ dah ah, Okay so kat situ lah So kita nak tengok yang pertama dulu telah menerima hasil sewaan alatan ini ialah kategorinya pendapatan hasil. So satu markah kat sini. Okey, pendapatan hasil. So cerita sikit apa dia maksud pendapatan hasil tu? Ah, ha, pendapatan yang diterima oleh kelab dari aktiviti biasa kelab dan persatuan. Satu lagi markah kat sini. Okey. Ataupun anak pelajar boleh buat pendapatan hasil satu markah. Kemudian bagi contoh. Mana contoh kat situ pendapatan hasil? Iaitu sewa alatan. Ha, okay. So point dia pendapatan hasil kena ada. Ha, lepas tu nak bagi maksud ke atau nak bagi contoh diterima. Okay. Boleh kat situ eh. Okay yang kedua mengutip derma untuk membeli peralatan kelab yang baru. Okay kita fokus kat sini. So mengutip derma eh. So ini adalah pendapatan modal Satu markah Okey dikutip dema nak beli peralatan kelab Okey kemudian bagi maksud Apa dia pendapatan modal? Pendapatan yang diterima bukan daripada aktiviti biasa kelab dan persatuan Okey hasil uh, aktiviti biasa Kalau modal ni bukan aktiviti biasa Okey satu markah kat sini Ataupun anak-anak pelajar boleh bagi pendapatan modal satu markah Bagi contoh satu lagi So apa contoh dekat sini ya Dia contohnya adalah derma pembelian aset Ataupun derma pembelian peralatan kelab ha, Dia terima Okay cukup lah empat markah kat situ Okay boleh lah anak pelajar Okay kita pergi ke soalan D Apakah perbezaan antara liabiliti semasa dan liabiliti bukan semasa ha, Siapa tahu okay, Kita asyik belajar dalam bab dua Liabiliti semasa, liabiliti bukan semasa So apa perbezaan dia ha, Dua markah kat sini okay, Tunggu jawapan anak pelajar dulu Kita nak tengok jawapan ni Kalau anak pelajar beri jawapan macam tu Boleh terima tak ha, Okay Okay, kita ada orang baru di Sembang Syuhada alias Okay share lagi ya siaran cikgu Ana ni Kepada rakan-rakan yang lain So banyak lagi tajuk-tajuk menarik yang cikgu Ana nak kongsi selepas ini Ini baru bahagian A Nanti sekejap lagi bahagian B pula Okay share-share lagi siaran cikgu kepada rakan-rakan yang lain So ada jawapan cikgu Hmm, ni? Uh, uh, sekejap Okay. Nampak macam dah uh, ada. Ada uh, Siti Saidatul Adha jawab liability semasa ialah hutang perniagaan jangka masa panjang. Betul? Hmm, okay, tak apa. Liability... kita baca dulu. Uh, okay. Liability semasa ialah hutang yang perlu dijelaskan kurang daripada setahun. Betul? Okay. Apa dapat cikgu Wan? Tak apa kita baca dulu. Li tan liabiliti bukan semasa Hutang perniagaan jangka masa panjang Okay Satu lagi Li kata Hutang uh, liabiliti semasa Hutang perniagaan jangka masa pendek kan Okay Jadi jangka masa pendek ni dia tak terima uh, Okay, dalam periksaan dia tak terima Dia kena beri tempoh dia Okay, so liabiliti hmm. semasa apa dia Hutang yang perlu dijelaskan Kurang 12 bulan Ataupun kurang 1 tahun Uh, dia mesti ada perkataan kurang tu. Kurang dua belah -huh. bulan atau kurang satu tahun. Baru dapat satu markah. Jangka pendek tidak diterima. Okey, manakala liabiliti bukan semasa hutang yang perlu dijelaskan melebihi dua belah bulan ataupun melebihi satu tahun. Ah, Okey. Mesti ada perkataan yang sana kurang, yang sini melebihi. Baru hmm. dapat satu markah. So, cukup dua markah kat situ. Okey, boleh hmm. nak belajar? Untuk uh, ini tak terima jangka pendek, jangka panjang Dia nak tempoh tu, nak membandingkan hmm. uh, Bila ada kurang 12 bulan Inilah liabiliti semasa Bila kata melebihi 12 bulan Inilah liabiliti bukan semasa Okay, hmm. sebahagian so, air cukup 10 markah hmm. Isfati, okay. Dhani cakap kurang dari setahun ha, Betul uh, Okay, boleh uh, Kurang setahun untuk liabiliti semasa lah Okay so kita pergi kepada uji minda yang kedua So ini kita nak masuk bahagian B pelajar. So kita Ada lima soalan ni sebenarnya Okay bahagian B Nak menyediakan akaun kawalan belum terima So orang pelajar tengok kat sini Kita ada perniagaan doa maju Menjalankan perniagaan menjual bahan-bahan Membuat kek di bukit payung marang okay, Soalan kata anda dikendaki menyediakan Akaun kawalan belum terima. Sepuluh markah kat sini. Okay. Jadi cari poinnya. Akaun kawalan belum terima. Ah, ha, nak ambil maklumat mana. So, kat situ penting nak lah pelajar. Baca dulu dia beri apa dalam ni. Ha, lepas tu baru buat keputusan. Okay. So, kita tengok. Ah, ha. ha, Ah, Yang ni macam mana cara sebenarnya dah belajar belakang ni. Cikgu ajar lagi ha, teknik yang mudah. Okay so. Soalan nak akaun kawalan belum terima. Okey akaun kawalan belum terima ni adalah a uh, akaun belum terima ni adalah pelanggan kita. So pelanggan kita dia adalah eh, aset. Kita tahu aset dia sebelah dan debit bertambah. Hmm. Betul tak yang ni? Ya betul. Okey so akaun kawalan belum terima pertambahan ialah sebelah debit. Manakala pengurangan sebelah kredit. Maksudnya kat sini Uh, okey sebelah debit ini adalah hutang pelanggan dengan kita semakin bertambah. So okey sebelah kredit ni hutang pelanggan dengan kita semakin berkurang. Contohnya dia dah bayar ke apa ke so hutang dia berkurang kita rekodlah sebelah kredit. Kalau dia belum uh, tak bayar lagi, uh, okey kita letaklah ataupun rekodlah dia di sebelah debit. Jadi dekat soalan ni anak-anak pelajar cari mana yang berkaitan dengan akaun belum terima. Okey soalan kita tengok kat sini Okay kita tengok soalan eh? Okay so yang pertama Baki pada 1 Ogos Satu ingat bila satu maknanya Baki awal Baki bibik Okay so akaun kawalan belum terima Kita buat apa dengan dia Kita ju, jual So carilah perkataan yang ada jualan Atau akaun belum terima uh, Yang berkaitan dengan pelanggan kita So yang pertama Baki debit leja jualan Bermakna Okay baki dia bertambah Letaklah sebelah debit Okay Buka, okay 2019 Agust oh, 1 Baki BB1890 Okay oh. boleh kat situ eh? ha, Ada lagi baki uh, Pelanggan ni Yang berhutang dengan kita So letak dia sebelah debit Okay yang ini kita tak nak uh, Okay belajar belian berkaitan dengan Akaun kawalan belum bayar Jualan tunai pun tak nak ha, Ini kita masuk dekat buku tunai Ah, ha, jualan kredit kita nak So akaun kawalan ni kita nak cari antara Salah satunya jualan kredit lah Tapi dalam soalan ni dia dah bagi dah so, Kita ambil je lah. So jualan kredit Maknanya pelanggan tak bayar lagi Hutang dengan kita. Bermakna hutang dia Semakin bertambah. Okey bertambah Hingga letak sebelah debit So letak debit, sebelah debit. Haa 31 hari bulan Jualan butirnya jumlah RM14,400. So satu markah Kat situ Okey. So belian kredit tak nak Pulangan belian pun tak nak. Okay, pulangan jualan kita nak. Okay. Tak bisa lah kredit. Nah, so, kalau kita belajar, sekarang ni dia mesti kon kontra. So jualan sebelah debit kita letak sekarang ni. Maknanya pulangan dia mesti kredit. Okay. Uh, Ogos 31, pulangan jualan 291 markah. Okay. Pelanggan pulangkan barang dekat kita. Automatik hutang dia semakin berkurang. Kita kena tolaklah hutang dia. Okey letak belah kredit Faedah dikenakan kepada pelanggan Ah, ha, perkataan pelanggan ni maknanya pelanggan kita lah Akan belum terima so kita kenakan Faedah kepada dia maknanya hutang dia Semakin bertambah letak Sebelah debit Okey kat sini ya eh. kat bawah je buka Okey so anda pelajar Boleh letak dekat kat atas ha, Faedah 60 satu markah kat situ Okey lagi penerimaan cek daripada pelanggan. Ha ni pelanggan lagi ni. Kita terima cek daripada pelanggan. Cek samalah istilahnya dengan bank. Buktinya mesti bank. So kita terima cek daripada pelanggan. Pelanggan dah bayar jadi hutang dia semakin berkurang. Kalau berkurang terus rekod di sebelah kredit. Ah, ha, so bank RM5,550. Okay Mungkin ada yang tertanya-tanya cikgu yang Kenapa cikgu punya skema Dekat kat bawah tu kan? Bukan-bukan duduk bawah. Hmm. Tak atas. <laughs> so boleh letak di mana-mana. Yang penting hmm. kalau dia sebelah kredit, sebelah kredit lah dia. Nak letak awal hmm. boleh, nak letak bawah pun boleh. Tak ada masalah. Okay. Hmm. Skema Dan tu sebagai panduan saja kan cikgu, cikgu Wan? Sebagai panduan saja. Maksudnya cikgu Ana baca berdasarkan soalan, ha, masuk dekat jawapan. Okay, diskaun diberi. Kita beri kepada pelanggan. Okay, mereka dapat diskaun. Jadi hutang semakin berkurang. Letak sebelah kredit. Diskaun diberi 120. Satu markah lagi. Nampaklah banyak markah kat sini sebenarnya. Okay, peruntukan hutang ragu tidak termasuk. ini item pengganggu saja. Kemudian kontra. Okay, kontra ni maknanya Uh, contohnya ABT ni uh, membeli dengan cikgu. Dalam masa yang cik, sama cikgu pun membeli juga dengan ABT. Uh, katakanlah uh, pelanggan kita ni berhutang dengan cikgu dua ratus. Okay, cikgu pun pergi ke kedai dia berhutang dengan dia dua ratus juga. Uh, jadi kita settle sesama kita je lah. Uh, okay, dah sama-sama dua -sama ratus kan. Okay jadi apabila ABT ni dah bayar hutang dia kontra bermaknanya berkurang dia punya hutang kita letaklah dia di sebelah credit okey kontra 930 satu markah kat situ ha, untuk abt ya eh. okey hutang lapuk ha, Okay, okey hutang lapuk hutang laku. pelanggan yang tak boleh kita kutip maknanya hutang tak boleh bayar dah so hutang dia berkurang kita letak sebelah credit ha, hutang lapuk 160 satu markah okey cek tak laku ha, Okay okey kalau nak belajar perasan cek tak laku dekat sini Kita ada bank tau sebelah kredit ni aa, Pelanggan dah bayar bank Tiba-tiba Pihak bank maklum ada cek tak laku Maknanya Duit yang pelanggan bayar tadi Tak laku cek tendang Mungkin dia punya salah aa, Ejaan dalam tu Salah tanda tangan Ataupun cek tu rosak koyak Dan sebagainya maka ada berlaku cek Tendang kat situ So bila cek tak laku bermakna ABT tak bayar lagi hutang dia. Jadi hutang dia bertambah semula. Jadi kita rekod dia sebelah debit. Debit. Uh, okay. Bank dalam kurungan cek tak laku 720. Dapat lagi satu markah. Okay. So apabila ada cek tendang automatik diskaun yang kita beri sebelum ini kepada pelanggan akan dibatalkan. Uh, say, kalau sebelum ni pelajar tengok sebelah kredit ni diskaun diberi dah mengurangkan hutang pelanggan dah. So, bila ada cek tendang, diskaun yang kita beri sebelum tu akan terbatal. Jadi, menambahkan balik hutang pelanggan. So, sebelah debit, diskaun diberi dalam kurungan dibatalkan sebanyak 80. Okay. So, boleh kat sini eh. Ha, sebelah debit yang menambahkan hutang pelanggan. Sebelah kredit yang mengurangkan hutang pelanggan. Okay. So, bila dah habis kat sini, macam biasa kita kena kira sebelah mana lebih besar. Jadi kalau cikgu tengok kat sini nampak daripada jumlah dan nampak dah sebelah dia debit lebih besar. So, jadi kita akan tambahlah sebelah debit ni. Ha, tambah belah ke. So nilainya ialah RM17,150. Ha, sebelah kredit pun kena sama. RM17,150. Okay, kemudian macam biasa tolak. Okay, tolak yang di atas ni kita nak tahu berapa lagi tak cukup. Masa so, nak pelajar boleh tolak lah nanti. Oh tak cukup lagi sebanyak sepuluh ribu seratus. pelengkap ni kat sini ialah baki HB. Hantar bawah. Sepuluh ribu seratus. Dan macam biasa bila ada HB atau hantar bawah mesti ada partner dia. Aa, okay. Dia akan terbalik kalau baki HB sebelah kredit maknanya baki BB mesti sebelah debit. Okay. So bulan baru eh, dah habis lah Ogol 31, September 1 Baki BB, BB ni bawah-bawah Okay nilai Yang sama salin je 10,100 ha, Dan kebiasaannya Markah kat sini One off for both, for both ni mesti ada dua-dua Baki HB mesti oh, ada um. Baki BB kena ada okay, Betul lagi kan ni? Ya yeah, ha, betul Okay kalau dia tak bagi one off pun Dia bagi one for both pun sama Mesti ada HB, mesti ada BB ha, okay. One of ni on figure. Biasanya berdasarkan jawapan yang anak-anak pelajar buat. Uh, tak semestinya sama dengan skema. Itu kalau one of lah. Okay. So soalan yang kedua. Okay. So anak-anak okay. pelajar faham? Okay. Kalau faham boleh tulis dia orang kata faham tak cikgu ajar. Ah, okay. Boleh, komen. Letak faham. Uh, -huh. uh, -oh. sangat ke? Okey, Cikgu Anna, Cikgu Wan, uh, sementara kita tunggu respon pelajar dan untuk kita pergi ke uji minda ketiga, apa kata kita berehat seketika. Uh, sebelum itu, anak-anak pelajar, Cikgu ingin berikan dahulu kod kelas kita yang kedua. Okey, dengarkan baik-baik kodnya. Kod kita yang kedua ialah nombor satu. Okey, kod kita yang kedua, Cikgu ulang, nombor satu. Okay, kita berehat seketika. Jangan ke mana-mana. Kembali lagi selepas ini. Wow, banyaknya hadiah menarik menanti anda. Wah, kini Akademi YouTuber mengambil inisiatif baru di mana memberikan hadiah-hadiah ini secara percuma. Ya, yeah, percuma kepada anda semua. Hmm, bagaimana caranya? Dengan mengikuti kelas tuition online percuma Academy YouTuber sambil mengutip mata kredit, anda dapat menukarkannya dengan hadiah-hadiah yang menarik ini. Tunggu apa lagi? Segalanya percuma. Jangan lepaskan peluang tau. Dah dapat banyak hadiah menarik, takkan nak lepaskan peluang layari www.academyyoutuber.com sekarang untuk maklumat lanjut. Wow, itu dia tadi hadiah-hadiah menarik yang boleh anak-anak pelajar uh, tuntut uh, apabila menonton kelas-kelas live di Academy Youtuber. Uh, kumpul mata kredit setiap kali uh, melihat menonton satu kelas live anda dapat kumpul tiga mata kredit iaitu bagaimana caranya dengan masukkan kod yang cikgu berikan di sepanjang kelas ini uh, pada link kredit yang cikgu akan kongsikan di hujung siaran nanti. Okey jadi kita kembali bersama cikgu Ana dan cikgu Yani dengan uji minda tiga. Silakan cikgu Ana. Okey terima kasih cikgu Ita. So uji minda maknanya soalan yang ketiga lah. Okay. So, kalau anak pelajar nampak kat sini, ini adalah soalan pembetulan kesilapan. Ya. Okay. So cikgu terus ke sebelah lah. Okay, kalau kita tengok kat sini, Hazwan Shazani, pemilik perniagaan Telekom Shazani telah menyediakan imbangan duga pada 31 Oktober 2019. Kemudian beliau mengesan ada beberapa kesilapan telah berlaku. So jadi kesilapan-kesilapan ini soalan kata anda dikenaki membantu ha, Hazwan Syazani ini membetulkan kesilapan tersebut dalam jurnal am. Okay. keterangan tidak diperlukan. 10 markah. Bermakna setiap soalan 2 markah, 2 markah. Okey, kita tengok soalan yang pertama Cikgu Yani, angkutan masuk ya. RM320 tersalah rekod dalam angkutan keluar. Okey, cuba anak, anak pelajar tulis di ruangan sembang. Kita nak debit apa, nak kredit apa. Okey, cuba jawab. Ya, mm -hmm. Jawab je tak apa, salah <coughs> pun tak apa. Nanti kita bincang tengok. Okay. Oke. Okay. Oh. Ada tak? Cikgu ani tak ada? Ah, um, tak ada lagi. Okay rasa susah soalan ni kok. <tik> <tik> ni soalan uh, ni soalan SPM eh, Cikgu Ana? Ha, soalan ah, soalan Ah, So anak-anak kena biasakan dirilah menjawab soalan macam ni supaya hmm. nanti bila Periksa tu tak blur. Bila kita dah biasa jumpa soalan macam ni, kita dah faham apa yang dia nak kita buat. Ah, uh, so kena baca betul-betul soalan dan kena perhatikan betul-betul apa maklumat yang diberikan. Mm -mm. Okay Okey, jadi mungkin dia orang pun tak tahu nak uh, tengah berfikir aku agaknya. So, kita tengok soalan yang pertama hmm, soalan dulu. Line tak berapa okey kot. mungkin. <laughs> uh, okay. So angkutan masuk tersalah rekod ke dalam angkutan keluar. So kalau anak pelajar perasan dua-dua ni adalah belanja ni. Uh, belanja. Seperti konsep abang Leh yang cikgu Ana pernah ajar, aset belanja kalau bertambah sebelah debit berkurang sebelah kredit. Ini kalau masih ingat abang leh untuk pertambahan, leh untuk pengurangan. So sekarang ni angkutan masuk telah terlebih rekod dalam angkutan keluar. So angkutan keluar sepatutnya debit kan. Tapi dah terlebih rekod maka kita kena kreditkan dia. Ha, so kita kena kreditkan angkutan keluar ni. Angkutan masuk tak cukup lagi. So kita kena tambah dia. So debit angkutan masuk 320 kredit lah angkutan keluar 320. Okey, cikgu nak buka eh. Oktober 31, angkutan masuk. Kemudian kredit anjak ke dalam sikit. So, ingat jenak am, um, paling penting ingat format dia. Tarikh, butir, folio, debit, kredit. Ha, yang ini tahun 2019, ringgit Malaysia ni mesti kena ada. Kerana kita berada di Malaysia. So, wang sebagai ukuran kita RM. RM ringgit Malaysia. Okay, so kita tengok tarikh ni nak 31 Oktober. So Oktober 31. Debit mesti di tepi. Debit angkutan masuk letak dekat debit 320. Kredit anjak ke dalam sikit. kredit angkutan keluar, rekodlah dekat kredit 320. Satu markah, satu markah. Okey boleh? Soalan yang kedua, jualan barang niaga kepada galeri Aisyah terkurang catat RM90. Okey, cuba anak nak belajar, nak debit apa, ni, nak kredit apa ni. Cikgu Anna Sambil kita tunggu anak murid kita jawab Cikgu uh, cikgu asnita nak tanya Kalau yang bahagian kredit tu Kalau mereka tulis tu tak anjak ke dalam tu Adakah dia menjadi kesalahan? Kesalahan lah sebab bila duduk di tepi Bermakna dia dah debit uh, Oh okay. so dia so, kena masuk ke dalam, kena dalam sikit lah Kena masuk ke dalam uh, okay. So oh, okay. dia punya format dia Debit mesti tepi, kredit kena ke dalam uh, okay. Okay. Hmm. Tak, tak ada yang jawab ni Okey, apalah kita bincang jelah Cikgu Ita, Cikgu Yani. Ha okay. okey. Sebab kita mengejar masa juga ni. So kita jualan Barang niaga, jualan adalah hasil. Okey. Terkurang catat. So kita tahu abal leh hasil duduk sebelah kredit. So jualan terkurang catat lagi, maka kita tambah kena tambah lagi jualan ni. Jadi kita akan kredit jualan. Kita jual kepada siapa? Galeri Aisyah ni adalah pelanggan kita. Akaun belum terima. Akaun belum terima adalah aset. Okay, aset kita tahu sebelah debit. Terkurang catat lagi maka kita kena tambah sebelah debit juga. Jadi debit galeri Aisyah sembilan puluh. Ambil nilai yang dia beri. Okay, ingat eh. Debit ke tepi sikit. Letak ruangan debit. Kredit lah jualan kena ancak ke dalam. Kredit jualan sebelah dekat kredit ni tulis sembilan puluh. Satu markah kat situ. Okey boleh juga galeri Aisyah ni kalau nak pelajar nak tulis uh, debit akaun belum terima galeri Aisyah 90 okey di terima nah, nak tulis akaun belum terima galeri Aisyah ataupun galeri Aisyah saja uh, okey boleh nak pelajar? baca molat like, dia punya clue dia sebenarnya clue tu ada je dekat soalan tu okey kita pergi nombor tiga. belanja membaiki kenderaan RM1100 tersalah rekod dalam akaun kenderaan Okay, belanja, kita tahulah belanja akaun belanja lah. Telah tersalah rekod ke akaun aset ni. Ha, kenderaan ni aset. Okey, maknanya akaun kenderaan telah terlebih. <coughs> okay, aset kita tahu sebelah debit, terlebih ni kita kena baiki maka kita kena kreditkan dia. Ha, okay, bila kita nak baiki, kena kreditkan kenderaan ini. Maka akaun yang tak cukup tadi, belanja ni kita kena dah debitkan dia. Kita tahu belanja duduk sebelah debit. Nah, tak cukup, tambah lagi sebelah debit. So debit belanja membaiki kenderaan seribu seratus. Kredit lah kenderaan seribu seratus. Okay, satu markah, satu markah kat lah situ. Okay. Seterusnya yang keempat, ambilan barang niaga untuk promosi RM240 belum direkodkan dalam mana-mana buku. So kalau belum rekod, kita kena tahulah. Ha, debit apa, kredit apa. Kena rekodkan dia dulu ambilan barang niaga untuk promosi. So kita tengok kat sini promosi adalah belanja. Okay, belanja semakin bertambah. Uh, ha, okay, promosi. So belanja bertambah, aset belanja duk sebelah debit. Uh, ha, ingat tu, abang leh je aja, gua ajar. Aset belanja debit. So belanja bertambah sebelah dia debit. Uh, ha, debit lah promosi. Okay, nak kredit apa? So bila soalan kata ambilan barang niaga, automatic kredit belian. Okay, Ha, kita ambil barang kredit belian. Okay, belanja kita semakin berkurang. Kredit belian. Okey, cikgu buka jawapan. 31 hari bulan, debit promosi 240. Kredit anjak ke dalam sikit. Belian letaklah di ruangan kredit 240. Satu markah, satu markah kat situ. Okey, belian belajar? Okey, ambillah barang-barang yang mesti kredit belian. Okey, ada soalan lagi uh, Cikgu Wan ada bela uh, Alia Matricia tetap belanja Kena bagi panjang belanja membaiki kenderaan Seribu ah. seratus Okay ha, hmm. ah, Belanja saja tak diterima sebab kita ada banyak belanja ha, ah, So belanja apa kat sini? Ha, macam nombor tiga ni belanja apa? Belanja membaiki kenderaan So kena tulis penuh lah Belanja hmm. membaiki kenderaan Okay So yang keempat ni, uh, kenapa bukan butirannya ambilan? Uh, okay, kalau kita tengok anak pelajar dia suka tulis, dia suka menulis debit ambilan. Betul tak, Igu Yani? Ya. Okay, so kat sini bukan Akhirnya debit promosik. ambilan. Uh, okay, kenapa? Kerana ambilan ni dia akan ada perkataan ambilan untuk peribadi. Uh, okay, contohnya dia ambil uh, barang niaga untuk Ha, diri sendiri, untuk suami, untuk anak, untuk keluarga. Ha, ada perkataan peribadi tu barulah kita akan debitkan ambilan. So sekarang ni anak pelajar tengok tak ada perkataan peribadi kat sini. Jadi okay, ambil untuk promosi. Jadi belanja semakin bertambah. Debit promosi kredit lah belian. Ha, soalan ni memang suka ditanya dalam peperiksaan. Okay, yang kelima, komisen yang diterima secara tunai RM400 telah didebitkan dalam akaun komisen diterima dan dikreditkan dalam akaun tunai. Okay, kalau perasan anak pelajar anak perasan kat sini, komisen kita tahu komisen diterima adalah hasil. Jadi hasil sepatutnya belah kredit. Tapi soalan ini telah merekodkannya ke sebelah debit. Okey. Satu lagi sepatutnya apabila komisen diterima secara tunai, tunai ni semakin bertambah. Sepatutnya tunai sebelah debit. Tapi soalan ni telah rekod dia di sebelah kredit. So ini adalah kesilapan terbalik atau songsang. So bila ter, uh, terbalik atau songsang kita kena doublekan jawapan dia. Okay, kena darab dua kali. Ah uh, okay, double jawapan. Eh. So nak debit apa nak kredit apa? Sepatutnya komisen secara tunai, tunai masuk, aset bertambah, debitlah tunai. Double ah uh, 400 kali 2. Sebanyak 800, kreditlah hasil tadi. Kreditlah komisen diterima. Uh, Okey, Ini kesilapan terbalik atau songsang. Salah satu jawapan yang memang kena double. Uh, jawapan ni semakin bertambah. Okey. cukup sebelum markah kat lah, situ. Okey. Uji minda yang keempat. Uh, soalan ni memang ramai anak-anak pelajar suka tinggal lah. Soalan aset bukan semasa, susun nilai terkumpul dia dan pelupusan dia. Uh, ni ramai yang pelajar tak minat soalan ni. Okey. <tuh> so kita tengok. Petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019 bagi perniagaan Raja Wali sepakat. So kalau kita tengok kat sini dah ada mesen sebanyak 18,500. Okay. Susun nilai terkumpul pun dah ada 5,550. Okay. Maklumat tambahan mesen disusun nilai pada kadar 10% setahun mengikut kaedah garis lurus pada 31 Disember, satu daripada mesen bernilai 8200 yang dibeli pada 1 Januari 2016 telah dijual. Kita tengok kat sini mesen ada 18500. Ah daripada mesen ni ada satu yang bernilai 8200 yang kita beli pada 1 Januari 2016 telah dijual. So cek bernilai 3500 telah diterima sebagai nilai jualan mesen tersebut. Okay. Tahun kewangan syarikat berakhir pada 31 Disember setiap tahun Soalan kata Anda dikendaki menyediakan akaun mesin 2 markah Akaun susu nilai terkumpul mesin 4 markah Dan akaun pelupusan mesin 4 markah Jadi soalan ni nak simple je sebenarnya Dia nak 3 lejar je Dia nak lejar akaun mesin Dia nak lejar akaun susu nilai terkumpul Dia nak lejar akaun pelupusan mesin tapi cikgu beri dulu macam mana cara untuk anak pelajar mudah faham tajuk ni. Ha, tajuk ni memang ramai pelajar tak suka. So yang pertama anak-anak pelajar keluarkan dulu isi penting kat sini. Kita tengok harga kos mesin berapa yang ni nak jual ni. Ya? Eh? 8,200. Ha. keluarkan kat sini bagi nampak dulu. Okay, bila kita beli mesin yang dia nak jual tu iaitu pada 1 Januari 2016. Ha, tulis kat sini 1 Januari 2016 kita nak guna kadar dan kaedah apa nak susun nilai. Ha, okay, dia maklum kat sini. Okay, kadar dia 10% setahun kaedah garis lurus. Ha, tulis kat sini bagi nampak. Okay. So, berapa kita nak jual dia? Itu sebanyak RM3,500. Okay, harga jualan RM3,500. Ha, tarikh nak jual bila? Dia kata nak jual pada 31 Disember. Okay, betul lagu ni 31 Disember. Ya, 31 Disember. Dekat sini kan 31 Disember ni. Ha ni dia nak jual ni. Ha, okey tarikh jual 31 Disember. Okey. Itu maklumat penting yang kita keluarkan supaya nampak. Kemudian ini cikgu buat je kotak ni. Ha ada tarikh, kos belian, susut nilai, susut nilai terkumpul, nilai buku. Kita buat dulu supaya kita nampak untuk pindah ke tiga-tiga akaun ni. So sekarang ni kita ada empat tahun kat sini. Okay, dia kata dia beli mesin ni pada 1 Januari 2016. Jadi, jadi kita kena kira dulu susut nilai. Susut nilai tu kumpul untuk setiap tahun ni. <coughs> okay, kalau kita tengok kat sini. Ini cukup setahun. 31 Disember 2016, 2017, 2018, 2019. Kos belian mesti sama. Kos belian mesin yang kita nak jual tu. Semuanya sama. 8,200. 8,200. Okay, nilai sama eh. Kan? Okay. Kita tengok pula susut nilai. Sekarang ni kita nak guna kaedah garis lurus Kaedah garis lurus Kemudian kaedah atas kos Ataupun kaedah ansuran tetap Ini butiran dia sama je tiga-tiga ni ha, Benda yang sama tapi butiran yang berbeza betul tak yang, ya, yang ha, ni? Saya, ya penilaian semula Cara yang sama ok Kaedah garis lurus Ansuran tetap atau atas kos ha, Okay. Dia punyanya salah satu rumusnya ialah seperti yang cikgu buat ni. Peratus. Ini ya. Peratus. Darab dengan kos aset bukan semasa. Kos dia. Darab dengan tempoh. Okey darab tempoh. <coughs> Jadi kita tengok kat sini tahun 2016. 10 bahagi 100. Darab dengan kos. Kos ini kos dia. Ini kos eh. Ha, ini kos. Darab 8200 tempoh kalau kita tengok daripada 1 Januari sampai 31 Disember 2016 cukup setahun. So darat 12 per 12. Nilainya dapat 820. So kaedah ini setiap tahun nilainya pasti sama. Kalau menggunakan kaedah ini garis lurus atas kos atau ansuran tetap. So, kalau 2016 820 berbanda 2017, 2018 dan 2019 nilainya sah, sama saja susun nilai dia. Ah ha, ini kaedah Haris lurus. Okey. Boleh lah belajar eh. Okey. Cara yang sama peratus darat kos aset darat tempoh. Okey. Kemudian kita nak kira susut nilai terkumpul dia. Okey. So kalau kita tengok sebelum ini kita beli dua ribu enam belas. Sebelum ni tak ada lagi susut nilai terkumpul jadi kosong lah kat sini. Okey. Susut nilai terkumpul ni dia punya rumus dia. Susut nilai terkumpul campur dengan susut nilai semasa. Okey so nilai semasa. Ha? So kita tengok 2016 tak ada kosong. Campur susut nilai semasa ni lah yang kita cari ni. Ha. So campurlah 820. So susut nilai terkumpul kita 820. Okey. <coughs> Kemudian kita cari tahun 2017 pula. Okey susut nilai terkumpul yang lama kita turun ke bawah. Ha yang lama ialah 820. So kita akan tambah dah yang baru kita kira susut nilai tadi. Ha ni 820 ni. Ha so kita tambah 820. So kita dapatlah 1640. Okay, kita kira pula untuk tahun 2018, susut nilai terkumpul yang lama kita bawa ke sini 1640. Kita tambah dengan susut nilai baru. Satu uh, ni yang kita kira ni 820. Okey, so kita akan dapat 2460. Okey, untuk tahun 2019, susut nilai terkumpul yang lama kita bawa ke bawah 2460. So kita tambah dengan susut nilai yang baru 820 ni. So kita akan dapatlah yang terkini susut nilai terkumpul kita ialah 3280. Okey. Kemudian nilai buku. Okey, nilai buku ni dia punya rumus dia kos aset bukan semasa, kos uh, ABS tolak susut nilai terkumpul. Ha uh, Okay. Tolak yang ni, ya. sebab kita nak cari yang ni, ni. Haa, ah, okey So, kos ialah kos belian lah Kos yang cikgu buat awal-awal ni Yang kedua ni, kotak yang kedua ni, kos belian ni Haa, ah. so nilai dia ni sama je 8200, jadi kos belian Tolak susut nilai terkumpul Kalau kita tengok, so nilai terkumpul ni lah ah. so kita uh, tolak 820, kita dapat nilai buku 7380 untuk tahun 2016. Okey, tahun 2017 Pula, nilai buku Kos juga, uh, juga 8200 Tolak susut nilai terkumpul yang kita cari tahun 2017 ni. 1640. So kita akan dapat 6560. Dia berkait-berkait nak belajar. Ha, kalau kita buat macam ni nampak sikit. Okey, tahun 2018 uh, kos dia 8,200. tolak ni yang kita kira ni. Susun susut nilai terkumpul tahun ni. 6560. Ha, 2460, maka dapat 5740. Dan yang terakhir Aa, nilai buku untuk tahun 2019 lah. Nilai kos aset dia 8200 Tolak yang ni ya So nilai terkumpul yang kita kira ni 3280 So dapatlah 4920 Okay So daripada sini Kita pindah ke jenaam Sebenarnya soalan tak suruh buat jenaam Buat nak belajar. Cikgu buat ni nak suruh nak pelajar nampak Aa, Daripada jenaam nanti cikgu akan tunjuk cara nak pindah ke lejar yang soalan nak tu Okay jadi antara jenaam ni Ni je yang kita kena ingat Okey, yang pertama ialah kita merekodkan, ini nota, kita nak cikgu baca nota lalu keterangan dia. Merekodkan akaun mesin, akaun mesin, kita nak, nak rekod akaun mesin ni, okay, kita nak pindahkan ke akaun pelupusan mesin. Okey, kita nak rekod akaun mesin, nak pindah ke akaun pelupusan mesin. Jadi mesin ni, kita dah jual dia, maka aset telah keluar. Aset semakin berkurang. kreditlah mesen mesin. Okay, itulah sebab je mesin, mesin sebelah kredit tu. Kredit mesin, so kita nak pindah ke akaun pelupusan maka debit lah pelupusan mesin. Nilai-nilai yang kita beli. Nilai ni eh, nilai ni. Ha, ni. Harga asal mesin yang kita beli mula-mula uh, tu. So nilai ni kita nak rekod dulu. Jadi kita akan debit pelupusan mesin, kredit lah mesin. Ingat, kredit anjak ke dalam. Okay, kredit anjak ke dalam. Kemudian letak kat sebelah kredit. Okay, boleh yang pertama eh. So, yang kedua kita nak rekod merekodkan akaun susut nilai terkumpul. Kita nak rekod susut nilai terkumpul. Ke, uh, dipindahkan pula ke dalam akaun pelupusan mesin. So, susut nilai terkumpul anak pajak tahu dia adalah catatan kontra. Dia duduk sebelah kredit. So, bila kita nak rekod dia, kita nak pindah ke pelupusan mesin, dia akan terbalik. Dia akan berlawanan. Dia akan duduk sebelah debit. So debit susun nilai terkumpul 3280 maka kita kreditlah pelupusan mesin 3280. Ambil di mana nilai ni? Ni nilai yang terakhir sekali yang kita kira susun nilai terkumpul ni. Ha nampak yang cikgu buat ni. Ha ni. Ha tu tujuan kita kira dalam kotak ni. So nilai bawah ni tahun 2019 ni ha, yang tu kita nak ambil dia 3280. So kita rekod kat sini. Okey, kemudian yang ketiga merekodkan penerimaan cek atas pelupusan mesin ya. Eh? Keterangan yang ketiga. Okey, merekodkan penerimaan cek atas pelupusan mesin. So kita terima duit orang bayar kan menggunakan cek duit masuk aset bertambah. Debit bank kredit pelupusan mesin. Nak ambil nilai mana? Ni nilai harga jualan ni. Itu ah. ha. sebab cikgu suruh tulis ni. Ha. Ah. Ni yang cikgu tip ni. Ha. Harga kita jual RM3,500 duit masuk so debit bank 3500 ah uh, credit lah pelupusan mesin 3500 Okay dan yang terakhir sekali kita akan rekod rugi atas pelupusan mesin kat sini anak pelajar kena pandai kira ah uh, sama ada dia dapat untung atau rugi so cikgu kira kat sini dia dapat rugi kalau dapat rugi debit rugi atas pelupusan mesin credit lah pelupusan mesin macam mana cara nak kira senangnya nak pelajar tengok ni Okay nampak lah ni susun nilai terkumpul ni satu Bank satu dia debit-debit jadi kita akan tambah sini susu nilai terkumpul Cikgu buat formula kat sini rumus kat sini ha, 3280 tambah bank Okay tolaklah mesen mesen satu je duduk sebelah kredit ah ha, Bila dia berlawanan kita kena to tolak tolak me mesen Okay boleh ambil nilai yang kita dah kira lah dekat nak am ni So jadi 3280 tambah 3500 tolak 8200. Anak pelajar akan dapat negatif nanti. Betul tak Cikgu dapat negatif? Cikgu ni kira tak? Uh, akan uh, dapat negatif sebab uh, 3280 kan? tambah 3500 ha. kita akan dapat uh, 6000 uh, apa uh, 800 uh, 6780 okay. tolak 8200 kita akan <tuk> dapat negatif ya. 1420 bila dia negatif bermakna dia uh, maknanya kita dapat rugi uh, sekarang nak pelajar kira kat gig kata contohnya soalan lain dapat positif maknanya kita dapat untung uh, kalau untung dia akan terbalik. Debit perlu pusat mesen kredit lah untung atas pelupusan mesin. Ah ha, tu kalau dia dapat untung. Okey boleh nak belajar? Okey 1420 kredit 1420. Okey sekarang kita nak buat lejar yang soalan tanya. Ah ha, sebenarnya soalan nak ni je seperti yang cikgu buat yang cikgu tutup dengan warna biru kan. Tapi untuk dah buat tu cikgu ajar step by step supaya anda nak pelajar dapat macam mana cikgu tiba-tiba boleh dapat jawapan tu. Okay, sekarang kita nak tengok eh. Cikgu dah letak semua jawapan kat tepi sebelah ni. Okay, so yang pertama soalan nak account message. Jadi kita akan buat account message lah. Okay. Jadi kalau kita tengok dekat soalan ni. Okay, kalau kita perasan kat sini sebenarnya kita dah ada uh, message yang awal ni. Ini bila awal kita akan panggil butirnya bah, baki. Okay, baki bibi. Kita dah ada baki bibi untuk nilai mesin. Satu lagi kita dah ada baki bibi untuk susut nilai terkumpul. Jadi dekat sini cikgu akan buka sekaligus tiga akaun di sini. Okay. Uh, so anak pelajar tengok tadi cikgu dah maklum uh, baki bibi akaun mesin tu cikgu buka. So jadi tengok Januari 1 yang di, daripada soalan eh, dah ada baki BB 18,500. So, Maseng adalah aset baki dia mesti sebelah debit. Okay, susu nilai terkumpul tadi cikgu tunjuk dah ada baki kan Kita letak dia sebelah kredit ha, Dia adalah kontra kepada mesin Letak sebelah kredit Januari 1 baki BB 5550 Okay Kemudian kita kena kira <coughs> Cikgu back balik eh Kita kena kira mesin yang dah ada ni Susu nilai dia mesin ni RM18,500 ha, ni Kita kena kira dia punya mesin Kalau anak-anak pajak ikuti live cikgu 2 minggu lepas Macam mana nak kira susu nilai Debit susut nilai mesen, kredit lah susut nilai terkumpul mesen. So kita tengok kat sini nilainya RM18,500. Kaedahnya adalah 10% mengikut kaedah garis lurus. Okay. Jadi cikgu tunjuk kat sini. Ha, ni tadi cikgu buka dah. Okay yang ni nampak dah ni. Ha, cikgu buka yang ketiga ni. Okay. Debit susut nilai mesen, kredit lah susut nilai terkumpul mesen. Cikgu so tengok sini nampak dia duduk sebelah kredit ni. Ha, kita nak akaun susut nilai terkumpul aje. So letak sebelah kredit, butirnya, nama partnernya iaitu susut nilai. Ataupun boleh juga guna istilah untung rugi. So cikgu dah tunjuk jalan kerja dia ni. 10 bahagi 100 darat 18,500. Kita dapatlah 1,850. Okey. Sekarang ni barulah kita nak ambil yang semua jenaam yang cikgu sebuat tadi. Okay, kalau nak pelajar tengok sini, debit pelupusan 8,200. Letaklah dekat akaun pelupusan sebelah debit. Okey, sebelah sini eh. Ha, ni sebelah sini. Okey, cikgu buka. Okey, nampak? Disember 31, 8,200. Butir mesti nama partnernya. Pelupusan. Okey, tu yang pertama. Okey sekarang kita nak settle akaun mesin pula. Dia duduk sebelah kredit. Okey, cikgu akan buka akaun mesin sekarang sebelah kredit. Okey, Disember 31, 8,200. Butir mesti nama partnernya. Ha, uh, partnernya ialah pelupusan mesin. Okay, semula kita settle yang ni pula. Susun nilai terkumpul duduk sebelah debit. Okay, so cikgu nak buka so nilai terkumpul sebelah debit. <coughs> so, December Disember 31 nilainya 3280. Ingat, butiran mesti nama partnernya. Siapa pasangan kredit dekat situ? Iaitu pelupusan mesin. Sebutir pelupusan mesin. Okay, sekarang cikgu nak buka yang kredit pelupusan pula. Okay, tengok akaun pelupusan. Ha, sebelah kredit. Disember 31 3280 nilainya butir mesti nama partnernya. Susut nilai terkumpul mesin. Eh, ini kena ajar penuh nak pelajar. Eh? Okey ni eh. Jangan buat macam cik cikgu ni. Uh, Okey. Susut nilai susut nilai ni kena ajar penuh. Susut nilai terkumpul mesin. Okey. Seterusnya. Bank sebelah debit. So soalan tak suruh buat bank. Tak payahlah kita buka lejar bank. Okey. Kita nak buka lejar ni. Perlu pusat mesin. Dia duduk sebelah kredit. Okey. Letak sebelah kredit. Ha, nampak cikgu buka tu 3500 nilainya sebutin nama partnernya bank okey kemudian tadi rugi atas pelupusan soalan tak suruh buat so tak payah buat lejar dia kita nak buka yang ni ha, pelupusan mesin sebelah kredit okey cikgu buka yang sebelah kredit sekarang okey nampak sebelah kredit ni nilainya 1420 butirnya rugi pelupusan ataupun rugi atas pelupusan mesin okey nampak pentingnya je yang cikgu buat tadi Uh, supaya kita senang nak post dia ke leja. Okay, sekarang kita tutup lah akaun e mesin. Uh, okay, kita tengok sebelah debit lebih besar ni. RM18,500. So sebelah kredit pun sama. Kemudian kita tolak lah. RM8,200 tak cukup lagi. RM10,300. Sebutnya so, ini adalah pasti HB. Hantar bawah. Dan mesti ada partnernya. Ha, uh, okay. 2020 Januari 1 baki BB 10300 nampak one off situ for both untuk dua-dua Okay, kemudian kita uh, tutup pula akaun susut nilai terkumpul sebelah kredit lebih besar campur RM7,400. Sebelah debit pun sama. Kita tolak 3280 tak cukup lagi 4120 sebutnya baki HB. Okay, kenapa ada baki HB? Tadi cikgu dah maklum nilai yang asal mesej lah RM18,500 uh, kan? Ya. Kan? Ha, kita cuma jual satu je. Betul tak yang ni? RM8,200 yeah. je. Maksudnya masih Maksudnya, ada lagi. Kan? ah ha, baki yang lain ah ha, kita tutup lah dengan baki hb. So, baki bb mesti ada. Ah ha, Januari 1 baki bb. Ini baki bb. Okey 4120. Dan yang terakhir akaun pelupusan mesen sebab dia kita dah lupuskan dia nilainya mesti sama, seimbang. Ta, dah dah tak ada baki dah. Okey so 8200 kredit pun 8200. Okey. ulas so, kali Okay, kita tengok secara uh, laju lah cikgu Guasa Hitam. Boleh tak kan? Terakhir kan? Eh? Okay. Masih lagi susut nilai juga. Sebab soalan ni payah. So, cikgu baca secara laju jugalah sebab kita dah mengejar masa dah ni. Okay. okay cikgu Ana, saya bagi dulu Kod ketiga boleh? Boleh, boleh, boleh. Okay, sebelum Cikgu Ana bincang soalan yang terakhir, uh, Cikgu berikan Kod yang ketiga pada petang ni. Nombornya adalah nombor satu kod kita yang ketiga ialah nombor satu. Okey, teruskan Cik Guana. Okey, terima kasih Cik Sita. Okay ini yang terakhir nak soalan dekat-dekat sama juga nak, nak bagi yang nak pelajar faham tajuk ni. Okey. So kita tengok kat sini Gong Jaya Enterprise pada 1 Januari 2017 imbangan duga ni kita dapat. Jadi kita tengok ada-ada kenderaan uh, 80,000 susun nilai tu kumpul 16,000. Kenderaan disusun nilai 20% setahun mengikut kaedah baki. Ya, nampak ni? Ha, lain ni kaedah baki. Okay, 1 Julai 2017 kenderaan dijual secara tunai RM49,500 dan duit tadi dibankkan. Ha, sama juga buat akaun kenderaan 2 markah, sut nilai terkumpul 4 markah, pelupusan 4 markah. Okay, keluarkan dulu. Ha, macam cikgu ajar tadi. Harga kos mesin. 80,000. So ini je satunya uh, mesin pula dah. Kenderaan nak belajar. Macam mana kenderaan. ni. Haa okay, cikgu pun. Okay, kenderaan. Subhanallah. Okay, kenderaan. So kenderaan ni satu je. Tadi mesin dia banyak. Dia buat keluar satu je. So ni kenderaan. So kenderaan harganya 80,000. So kat sini kita tengok 1 Januari 2017 kan dia punya imbangan duga maknanya kita andaikan dia beli 1 Januari 2016 lah. Okey kadar ni dia, dia kata 20% baki berkurangan harga jualan dia 49500 dia nak jual 1 Julai 2017. Jadi kita buat kotak macam tadi nak bagi nampak. So kita kira dulu 31 Disember 2016 kos asal dia tak samalah lah kos-kos lah. ni sama ajalah. Ha okey 80000. Okey susu ni lah uh, dia punya kalau baki ni senang je dia punya persen. Ha, ingat baki macam kita belajar matematik ya macam mana dapat baki darab kos aset bukan semasa ni kos ABS tolak dengan susut nilai terkumpul okay, baru darab tempo ha ini ini beza sikit dengan tadi ya eh. tadi darab direct je dengan kos ini kos ni kena tolak dulu susut nilai terkumpul darab persen darab tempo Okey. So kita tengok kat sini tahun 2016, 20 bahagi 100 darab. Okey, kos dia 80,000. Susut nilai terkumpul tak ada lagi, so kita tolak kosong lah ha, tempoh je cukup setahun. Jadi dapatlah 16,000. Okey, susut nilai terkumpul dia macam tadi, cikgu dah ajar, susut ni dia punya rumus dia, susut nilai terkumpul campur susut nilai semasa. Susut nilai terkumpul kosong tak ada lagi sebelum ni. Ha, nilai semasa yang ni kita kira ni. So kita campur 16,000 dapatlah 16000 Okey. Kemudian susun nilai tahun 2000. Yang ni kita kena tengok ah ha? dia nak jual pada 1 Julai 2017. Tak cukup setahun ni. Ha, 1 Julai 2017. Jadi nak cari susun nilainya 20 bahagi 100 darab 80,000 tolaklah susun nilai terkumpul yang kita dah, dah, cari ni. Ha, tolak 16,000 ribu. So daripada 1 Januari hingga 1 Julai 2017 ha, hanya 6 bulan saja. So darab 6 per 12 eh. Uh, 1 Julai tu tak termasuk lagi. Ha, uh, dia sampai 30 Jun je lah kalau kita tengok kat sini. Cukup 6 bulan. So kita dapat 6,400. Jadi susun nilai terkumpul dia. Susun nilai yang lama ni 16,000. Kita akan campur dengan susun nilai yang baru kita kira ni. Ha, uh, 6,400. So kita dapatlah 22,400. Okay, nilai buku pula macam tadi, kos, uh, okay. kos aset bukan semasa, Tolak susut nilai terkumpul. Okay. Yang ni ya. nilai terkumpul yang ni. <coughs> yang ni yang sebelah ni kita nak tolak. Okay. So nilai buku harga dia RM80,000. Kita tolaklah RM16,000 ni. Ha, dapat RM64,000. Okay. Dan last sekali. Uh, untuk 2017 RM80,000. Tolak RM22,400. Kita dapat RM57,600. Okay. So, ini punya jenam dia <coughs> sama juga merekodkan akaun kenderaan aa, dipindahkan ke dalam akaun pelupusan kenderaan. So kenderaan keluar, aa, aset keluar, kredit kenderaan. Debit lah pelupusan kenderaan. Harga harga asal dia, harga asal ni. Aa, harga asal kenderaan ni RM80,000. Okey mula debit pelupusan kenderaan kredit kenderaan. Okay. Yang kedua merekodkan akaun susut nilai terkumpul kenderaan dipindahkan ke dalam akaun pelupusan kenderaan. So debitlah susut nilai terkumpul kenderaan 22400 kreditlah pelupusan kenderaan. Nilai mana? Nilai ni yang cikgu kira ni Susun so, nilai terkumpul yang baru ni. Ah ha, 22400. Okey yang ketiga merekodkan penerimaan cek atas pelupusan kenderaan. So duit masuk Ya, okay, kita jual kan duit masuk debit bank RM49,500 kredit lah pelupusan kenderaan RM49,500. Ambil yang mana ni yang kita jual ni harga jualan ni. Dan yang terakhir merekodkan kebetulan soalan ni rugi juga. So merekodkan rugi atas pelupusan kenderaan. So debit rugi atas pelupusan kenderaan RM8,100 kredit lah pelupusan kenderaan. Macam mana macam tadilah. Okay, rumah dia susut nilai terkumpul tambah dengan bank tolaklah kenderaan. Ya tengok kat sini je ha ni. So lah terkumpul debit ni tambah dengan bank tolaklah kenderaan sebab dia satu je kredit. Ha, tolak dia. So kita akan dapatlah negatif juga. So negatif dia adalah rugi. So last sekali pindahlah pelajar. Okey, so yang pertama macam tadilah dia dah ada baki tadi. Ha, soalan mula-mula dia dah ada nilai 80000 so dia adalah bakilah. 80000 kemudian nilai terkumpul pun dah ada baki jadi 16000 okey cari susut nilai okey susut nilai debit susut nilai kredit susut nilai terkumpul so kita kena carilah ni pun cikgu dah cari dah tadi ni kalau nak pelajar perasaan dia dah juga buka ha ni cikgu dah cari susut nilai tadi ni a uh, okey 6400 so masuklah kat sini a okey betul julai 1 Uh, untung rugi ataupun boleh juga tulis butirnya susut nilai. So nak belajar kerja penuh eh. Uh, susut nilai kenderaan. Okey, susut nilai kenderaan 6,400. Dia punya rumusnya macam tadi lah. Lapa, uh, kos dia 80,000 tolak 16,000. So dia terkumpul awal. Okey, daratlah kadar 20 bagi 100 daratlah 6 per 12. So 6 per 12 bila kita kecilkan dia jadi 1 per 2 lah. Tu sebab nak belajar tengok sini 1 per 2. Okay kali ikutnya 6 bahagi 12. Kecilkan dia jadi 1 per 2 lah. Okey. 6,400. Kemudian baru kita settle yang ni eh. Ha, macam cikgu ajar tadi. Pelupusan ni debit. Okey cikgu buka akaun pelupusan. Sebelah debit. Julai 1. Kenderaan RM80,000. Ha, kenderaan ni nama partnernya. Okey kemudian kita nak settle yang ni. Kenderaan sebelah kredit. Okey cikgu buka akaun kenderaan atas tu. Okey Julai 1. RM80,000. Butir mesti nama partnernya. Pelupusan kenderaan. Okey, kemudian yang ni susun nilai terkumpul sebelah debit. Okey, cikgu buka sekarang. Ha, uh, Julai 1, 22,400. Butir nama partner. Ingat cikgu berulang-ulang kali cikgu cat, uh, maklum butir mesti nama pasangan dia. Kalau dia debit, pasangan kredit dia apa? Ha, uh, pasangan kredit kat sini ialah pelupusan kenderaan. Okey, kemudian pelupusan kenderaan kredit. Okey, cikgu buka akaun pelupusan kenderaan sebelah kredit. Julai 1, 22,400. So partnernya ialah pelupusan terkumpul kenderaan. Okay. Kemudian bank. Bank sebelah debit. Kita tak nak buka akaun bank. Kita nak akaun pelupusan. So akaun pelupusan sebelah kredit. Okay. Cikgu buka sebelah kredit. RM49,500 ni. Ha, Sebutin so nama partnernya bank. Okay. Kemudian rugi atas pelupusan RM8,100. Kita tak nak akaun ni. Okay. Kita nak buka yang ni. Pelupusan kenderaan sebelah kredit. Okay. Cikgu buka sebelah kredit eh. Okay. RM8,100 butir nama partnernya rugi pelupusan So kalau kita tengok akaun kenderaan dah imbang ni 80000 80000 Tak payah saya baki lah sebab Akaun ni, kenderaan ni yang kita nak jual se sebuah Okay kemudian kita tutup susun nilai terkumpul Kita tengok 22400 Sebelah kredit pun sama Okay imbang lah sebab kita dah jual dia Maka tak adalah baki-bakinya lagi Okay akaun pelupusan pun sama Kalau kita kira 80000 debit 80000 kredit um, Maka selesailah kita punya latihan hari ini. So, Alhamdulillah bagi okay. anak pelajar, rakan-rakan guru, ibu bapa sekiranya ada. Okay, yang belum lagi subscribe channel Cikgu Ana, ambillah butang subscribe tu. Dan ambillah loceng yang mula-mula sekali, loceng all atau semua tu. Supaya notif, uh, itu loceng notifikasi Cikgu Live bila akan sampai kepada uh, penonton semua. Okay, like juga sekarang Cikgu ni dan share lah kepada rakan-rakan yang lain. Ini Cikgu punya channel. Uh, pergi je kat YouTube, taik je warohana. So, lah. so ini playlist kolaboratif gabungan video semua guru-guru prinsip perekonomian anda tingkatan empat, tingkatan semua ada kat situ. Anak-anak pelajar boleh pergi je kat sana. Okay, ni undian cikgu Ana bagi yang belum undi bolehlah undi cikgu Ana dan uh, tulislah sikit maklum balas kat situ. Cikgu Ana ulang lagi ini kelas cikgu Ana insyaAllah setiap hari satu. Okay, minggu depan kita nak ke gerak gempur akaun siri yang kedua. Uh, dengan tajuk lain, soalan lain. Uh, okay ini mencari jahari dengan promo ya malam esok 8 suku malam bersama cikgu Hasnita ada bersama kita hari ini bersama cikgu Ana, cikgu Enni dan juga cikgu Afizah. Okay jangan lupa eh. Uh, pelbagai hadiah menarik ditawarkan di sana. 8.15 malam kalau anak pelajar memang subscribe channel cikgu Ana akan sampai kat notifikasi tu. Uh, cikgu Ana, cikgu Hasnita, Enni, cikgu Afizah uh, nak uh, live bila. So jangan lupa uh, sama kami. Terima kasih atas sokongan semua. Love you all. Okay. Jadi terima kasih Cikgu Hasnita. Terima kasih Cikgu Fazliani. Dan terima kasih Ini semua. sama-sama. Dan para penonton di luar sana. Yang setia lagi bersama Cikgu Ana. Okay. Cikgu kembali kepada Cikgu Hasnita. Terima kasih Cikgu Terima kasih Sama-sama. Okey alhamdulillah selesai kelas kita pada petang ini anak-anak jom -anak, tahniah dan terima kasih cikgu ucapkan kepada semua yang mengikuti kelas daripada awal hinggalah ke saat ini. Ah dan silalah klik like, share dan subscribe cikgu channel cikgu Ana dan kongsikanlah kelas kita kepada rakan-rakan anda yang lain. mudah-mudahan kamu beroleh kebaikan di atas perkongsian ini. Aa, dan jangan lupa ikuti kelas-kelas prinsip perakaunan yang seterusnya pada setiap setiap hari Sabtu pukul 3.30 petang dan layari portal www.academyyoutuber.com untuk mendapatkan info terkini berkaitan dengan kelas-kelas tuition percuma di AYU dan kongsikanlah kepada rakan-rakan anda di seluruh Malaysia. Aa, sesungguhnya usaha ini adalah hasil gabungan guru-guru sukarelawan AYU untuk membantu semua pelajar di seluruh negara dalam kita menghadapi suasana pembelajaran maya di saat negara kita ni masih lagi berdepan dengan uh, pandemik Covid-19. Uh, jadi semoga kita mendapat uh, manfaat daripada kelas-kelas yang dijalankan InsyaAllah bermula percuma selamanya percuma. Jadi link sijil telah pun diletakkan pada ruangan sembang. Uh, sila ambil perhatian link e-sijil kelas ini akan tamat tempohnya dalam masa 30 minit selepas tamat siaran live ini. Uh, begitu juga dengan link kredit yang telah dikongsikan tadi Anak-anak uh, bolehlah masukkan kod-kod yang cikgu berikan tadi Sebelum tu cikgu berikan lagi kod yang terakhir ya eh, untuk hari ini Kod kita yang terakhir adalah nombor kosong okay, Kod kita yang terakhir adalah nombor kosong Jadi masukkan semua kod-kod berkenaan Berserta dengan username cikgu Ana uh, at Cikgu Ana Terengganu uh, Cikgu Ana TRG dan anda bolehlah uh, tuntut uh, apakah hadiah-hadiah uh, yang telah disediakan oleh Akademi Youtuber sekiranya bilangan kredit anda telah pun mencukupi. Sekali lagi terima kasih kepada semua penyokong Akademi Youtuber, teruskan kami terus kuat dan bersemangat untuk membantu dalam membangunkan pendidikan di Malaysia. Akhir kalam sekian daripada kami. Salam hormat. Assalamualaikum dan jumpa lagi. Bye bye semua. Berita baik untuk semua. Kini Akademi YouTuber memperkenalkan sistem mata ganjaran kredit Ayu untuk dikumpul. Jom ikuti kelas tuition live Ayu untuk mengumpul kredit Ayu dan berpeluang menebus hadiah-hadiah yang menarik hadiah bernilai lebih rm ringgit disediakan secara percuma untuk pelajar seluruh Malaysia. Apa tunggu lagi? Tebuskan jalan hebat ini sekarang. Layari www.academyyoutuber.com untuk maklumat lanjut. Dibawakan kepada anda oleh Academy Youtuber.